Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Untuk elak turut jadi beban dalam PRN, ada baiknya pas ketepikan saja Sanusi Wow, ini satu dakwaan dan satu pendedahan yang luar biasa Habislah Sanusi kalau ini benar-benar berlaku Sanusi, oh Sanusi, apa nak jadi dengan Hong Ni? Selama ini ramai yang menganggap Menteri Besar Kedah Sanusi Maknor sebagai pemimpin yang berani, hebat dan begitu menghiburkan ketika berceramah. Ketika berceramah ada saja lawak jenaka dan mereka yang ditibainya pun banyak dalam bentuk lawak jenaka juga. Tetapi sesiapa yang mendengar ceramah beliau baru-baru ini yang memperlekeh Sultan Selangor dalam isu pelantikan Amiruddin Sa'ari sebagai Menteri Besar pada tahun 2018 lalu rata-rata kini mula mengubah fikiran mereka. Ucapan beliau yang memperlekeh Sultan Selangor itu adalah satu kebiadapan yang melampau apalagi tindakannya membandingkan, ya, membandingkan dengan Sultan Kedah yang didakwanya lebih hebat yang tidak mungkin melantik pemimpin Cokia seperti Amiruddin sebagai Menteri Besar Apa hak Sanusi mempertikaikan Sultan Selangor? Sedangkan, kuasa melantik Menteri Besar adalah hak mutlak dan kebijaksanaan baginda selaku ketua negeri Selain itu dengan menyifatkan Amiruddin sebagai pemimpin tak cukup inci atau pendek. Sanusi juga secara nyata melakukan penghinaan atas sesuatu ciptaan Tuhan. Walaupun menarik balik kata-kata tak cukup inci itu, perbuatan Sanusi tetap tidak boleh diterima kerana beliau adalah pemimpin negeri dan tidak seharusnya begitu celupar menghina bentuk tubuh seseorang bila bercakap di depan kelayak yang terbuka sedarkah beliau kalau mahu dikira tak cukup inci siapa lebih tinggi antara Amiruddin dengan tuan Ibrahim tuan man timbalan presiden PAS sendiri kenapa juga Sanusi hanya menarik balik kata-kata tak cukup inci yang ditujukan kepada Amiruddin tetapi tidak menarik balik perlekehannya terhadap sultan selangor dalam ceramah beliau itu, sekurang-kurangnya ada tiga kesalahan dilakukan oleh Sanusi. Pertama, beliau secara terang-terangan telah menyentuh isu berkaitan tiga R, raja, kaum dan agama, secara tidak bertanggungjawab, biadab dan melampau. Kedua, menghina fizikal individu lain secara terbuka dan sengaja. Ketiga, menghina sesuatu ciptaan Tuhan kerana sama ada pendek, tinggi hitam putih atau apa juga rupa bentuk seseorang itu ia adalah ketentuan serta rahasia tentang kebesaran Tuhan yang kita sebagai manusia adalah berdosa menghinanya dengan tiga kesalahan tersebut pihak berkuasa wajar mengambil tindakan sewajarnya terhadap sanusi Kalau orang biasa didapati menghina sultan atau raja, mereka pasti akan didakwa di mahkamah. Dan dalam kes Sanusi ini, pihak berkuasa wajar lebih pantas lagi bertindak untuk bertindak. Ini kerana sebagai pemimpin, perlekehannya terhadap sultan lebih membawa kesan buruk berbanding rakyat biasa melakukannya. Dan kebetulan PRN Kedah akan berlangsung pada 12 Ogos depan, berdasarkan pelakuan Sanusi yang memalukan itu, inilah masanya untuk pengundi Kedah menghukum beliau dan parti yang diwakilinya. Kedah tidak memerlukan pemimpin seperti Sanusi yang langsung tiada adab dan budi bahasa kepada Tuhan, raja serta sesama manusia. Orang Kedah wajib berasa malu daripada terus berketuakan Sanusi memimpin negeri itu. Dalam hal ini, jika PAS dan PN mahu mengelak daripada turut terbeban dengan apa yang Sanusi lakukan, langkah paling wajar ialah dengan tidak meletakkan beliau sebagai calon Menteri Besar Kedah lagi selepas ini. PAS dan PN demi nama baik Kedah dan nama mereka sendiri sebagai parti yang menjajah nama Islam hendaklah berani menggugurkan Sanusi dan meletakkan pemimpin lain sebagai penggantinya. Saudara-saudara sekalian, saya teringat perbuatan menghina tubuh seseorang, bentuk tubuh seseorang itu mungkin boleh dibawa ke mahkamah sebagai satu perbuatan jenayah yaitu menghina uh, ataupun memalukan seseorang dan saya masih ingat ada beberapa kes yang menang akibat daripada menghina tubuh seseorang. Adakah Sanusi akan dipenjarakan selepas ini? Kita tunggulah nanti. Sekian dulu dan apa pendapat Anda tentang isu ini? Adakah Anda juga setuju dengan sabudinhusin.com untuk elak turut jadi beban dalam PRN? Ada baiknya pas Ketepikan saja Sanusi, jangan calonkan Sanusi dan jangan jadikan dia Menteri Besar Kedah sekali lagi. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kali ini giliran anak Zahid Hamidi dedah perkara yang mengejutkan daripada orang bersatu. Wah, anak Zahid dedah Ras Aida pernah lobi minta timbalan perdana menteri sambung dua jawatan yang sedang disandangnya. Saudara-saudara sekalian, Exco Pemuda Wanita AMNO Datuk Nurul Hidayah Ahmad Zahid mendakwa bekas senator Datuk Ras Aida Razzi pernah meminta bantuannya untuk menyambung kontrak sebagai senator di Dewan Negara dan pengerusi pertubuhan berita nasional Malaysia bernama. Nurul Hidayah mendakwa Ras Aida meminta beliau berbisik kepada bapanya yang juga timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahidi Zahid Hamidi mengenai perkara tersebut Saudara, sebuah itu beliau berharap Keputusan Ras Aida menyertai Parti Bersatu Malaysia Peribumi Bersatu Malaysia bukan Disebabkan dua jawatan tersebut tidak disambung oleh kerajaan Saya bersikap terbuka dan berlapang dada saya berharap keputusan Kak Ras Aida ini tidak ada kena mengena dengan isu beliau tidak disambung term senator di Dewan Negara dan jawatan sebagai pengerusi bernama kata beliau lagi. Secara terbuka saya nyatakan Kak Deb ada meminta bantuan saya untuk bisik kepada Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibadatussiri Ahmad Zahid Hamidi tentang penyambungan term beliau dalam dua jawatan tersebut saya telah sampaikan kepada Timbalan Perdana Menteri tentang hasrat beliau tetapi keputusan besar bukan keputusan Timbalan Perdana Menteri sendiri dan sesiapa sahaja harus menghormati dan tidak perlu mencampuri urusan pentadbiran katanya dalam menerusi hantaran di Instagram Anak sulung Presiden AMNO dalam hantaran tersebut mengakui terkejut dengan berita penyertaan Ras Aidiba ke dalam bersatu. Katanya, pada Perhimpunan Agung AMNO 2023 selaku pesuruh Jaya NGO Skuad Sayang Beliau telah mencadangkan Ras Adiba diangkat sebagai ikon di Majlis Haiti Anugerah Skuad Sayang Wanita AMNO meskipun ada suara-suara tidak senang mengenai keputusan itu. Saya mempunyai hujah sendiri untuk mengangkat beliau sebagai seorang penerima anugerah tersebut kerana penglibatan beliau dalam NGO OKU yang bakal membantu NGO Wanita UMNO sendiri dalam menyantuni rakyat OKU. Beliau bersetuju untuk menerima anugerah tersebut dan di luar kawalan dan pengetahuan saya, beliau secara terbuka dan rasminya telah menyertai parti bersatu, kata beliau lagi. Nurul Hidayah bagaimanapun mengucapkan selamat maju jaya kepada bekas wartawan dan penyampai televisyen tersebut dalam parti baharu yang disertainya. Ras Adiba Radzi mengangkat sumpah sebagai senator pada 20 Mei 2020 dan dilantik sebagai pengerusi bernama pada 24 November tahun 2020. Saudara-saudara sekalian, kita sebagai rakyat Malaysia sebagai netizen kadang-kadang kita pun rasa terkilan dengan permainan politik yang ada sekarang ini yang mana apabila sesuatu yang tidak uh, sesuatu yang diharapkan tidak dapat diperoleh maka pergilah ke kolam yang lain tujuannya bukan apa untuk mendapatkan sesuatu yang boleh menguntungkan seseorang kalau itulah tujuannya berpolitik itulah yang akan merugikan rakyat ikuti terus ulasan selepas ini